Hai, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. InsyaAllah di video ini saya akan kongsikan perkara yang boleh tahan penting juga untuk seorang pemain seruling yang baru nak mula untuk membuat latihan, iaitu latihan bagi minor scale untuk lagu-lagu minor yang kita akan mainkan. So, untuk itu saya akan gunakan seruling C ini lagi. Ini bagus untuk pemula lah sebab dia tak terlalu tinggi dan tidak terlalu rendah. Just nice. Sebab tu kalau bagi pemula, saya sarankan untuk dapatkan seruling C, di tengahnya C dan tutup semua G. Yeah? Okay, so untuk untuk latihan minor scale ini, kita akan menggunakan intro lagu yang tadi kita main di awal video, iaitu intro Joget Hitam Manis, kalau tak silap saya lah. Jadi untuk itu latihan dia sebelum kita mula, saya ingin menegaskanlah ya, saja nak prompt awal dulu yang kita akan gunakan banyak ialah sebab since dia latihan kan, jadi dia akan gunakan setengah-setengah ni banyak sikit lah. Jadi untuk yang kalau ni kita tutup semua, kita akan gunakan yang fingering ni. Ada yang kalau untuk yang lubang ni, saya memilih untuk gunakan dia miring ke tepi gini. So kalau kita tiup dari atas, dia turun kat sini setengah. Jadi ni nak kena, saya ingat nak kena biasakan lah ya. Sebab tu nama dia latihan ni tak. Kalau untuk yang jari yang atas ni, dia setengah dia akan saya buka. Ada yang, tapi ada kawan-kawan yang biasa buka ke tepi, ke kanan ke kiri gini. Tapi sebab saya memang dah terbiasa ke atas ke bawah, dia pun boleh juga, tak ada masalah ya. Jadi mengikut keselesaan jari masing-masing. Since saya pun, ni bagus untuk orang-orang yang mungkin jarinya pendek macam itulah ya, macam saya lah. So yang tune yang banyak kita gunakan ialah dua ni, yang half-full ni. Contohnya saya bagi contoh dulu. Kebanyakan minor scale ataupun lagu-lagu yang berhentak minor akan menggunakan ni banyaklah ya. So kita back to lagu kita yang awal tadi, itu yang utamalah ya, yang kita nak practice. So untuk lagu tadi kita mulakan, mulanya di jari yang sini. Ni pun setengah. Ni setengah. Mula setengah lagi, setengah ya. Apa ya? Jadi untuk nak dapatkan dia punya kelancaran dia ataupun nak dapatkan smoothness dia, perlu praktis yang begitulah. Saya cuba lagi, saya tunjukkan lagi. So untuk lagu tadi setengah. Mati dia pun kat setengah. Lepas tu jadi tu yang first punya, kita go through slowly lagi, pelan-pelan. Second verse. Boleh eh. Setengah sini untuk dapatkan Melayu Sumbang saya lagi. Tapi kalau dah laju sikit boleh. Jadi lenggok-lenggok masing-masing. Sekali lagi yang second. Ulang balik.
sekali lagi saya go through semuanya dengan perlahan-perlahan lah ya. Jadi anda boleh perhatikan jari ataupun fingering saya yang basic. Basic lah ya. So kalau nak buat praktis untuk sekadar tak nak main lagunya, sekadar nak praktis minor scale-nya ataupun half-half-nya, boleh anda praktiskan dengan empat lubang yang ni. Satu, dua ni. Satu, dua dengan yang satu ujung sini. So, boleh anda mainkan lagu minor-minor tersebut lah, half-hole tu. Jadi main-mainkan dengan melodi anda sendiri pun boleh juga, tak ada masalah. Yang penting latihannya yang diulang-ulangkan. Yeah? So, sekali lagi, latihan kalau nak mainkan lagu anything pun boleh. Macam contohnya satu lagi lagu yang boleh kita praktis, tapi ini memerlukan latihan yang banyak sikit lah. Japin Budi contohnya. Japin Budi. Dia mula-mula aja dah main yang ni, yang setengah ni. Jadi memerlukan apa setengah-setengah ni agak banyak. So sebab tu saya sarankan untuk kita praktis dulu lagu Joget Hitam Manis ni, dan selepas itu kalau anda mungkin dah okey sikit, barulah kita boleh lompat lagu ataupun kita boleh pindah ke lagu Zapin Budi sebagai contoh lah ya. Kalau anda nak kongsikan, anda nak saya kongsikan, boleh letak di komen ya. Kalau mungkin ada kesukaran nak main, nak menanyakan macam mana lagi boleh dipermudahkan, insyaAllah saya akan kongsikan. So itu sajalah, terima kasih kepada anda yang sudah menonton video ini sampai habis. Terima kasih juga kepada anda yang sudah like dan juga subscribe. Terima kasih banyak sangat. InsyaAllah kita jumpa lagi di next video. Saya akhiri video ini dengan Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh.